Tiga kenderaan terbakar dalam kemalangan di kilometer 4.4 lebuh raya baru Lembah Kelang MKVE dari arah Setia Alam menghala ke Shah Alam petang semalam. Penolong Pengarah Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JPPM Selangor Ahmad Mukhlis Mokhtar berkata kejadian melibatkan dua kereta jenis sedan dan sebuah kenderaan pacuan empat roda tidak melibatkan kemalangan jiwa, namun tiga pemandu kenderaan tersebut dilaporkan mengalami kecederaan. Pihak bomba telah menerima panggilan berhubung kejadian sekitar jam 3.38 minit petang sebelum menggerakkan 5 anggota bersama jentera ke lokasi kejadian. Sejurus tiba di lokasi 15 minit kemudian, didapati berlaku kebakaran melibatkan 3 buah kenderaan dengan 2 buah kereta jenis sedan terbakar sepenuhnya, manakala kenderaan pacuan 4 roda terbakar hampir 50%. Difahamkan kesemua mangsa telah dibawa ke hospital sebelum pihak bomba sampai dan setakat ini tahap kecederaan dan maklumat mangsa belum diketahui. Bagaimanapun, siasatan lanjut mendapati kemalangan itu melibatkan 4 buah kenderaan dan 3 lelaki warga tempatan serta seorang lelaki warga China berusia antara 22 sehingga 39 tahun. Orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai kejadian itu diminta menghubungi mana-mana bala polis berhampiran bagi membantu siasatan. Wah, kewe kewe. Jika anda ingin dari Basenasia NKVE ke Jilinbo, anda sekarang di sini ada satu kereta yang terbakar. Wah, sangat berat. Ok, NKVE, jika anda ingin dari Basen NKVE ke KL ini, 现在绕道啊，因为有一个很严重的accident。哇，等一下，很危险啊！我关掉我的窗口先。哇，很严重啊，有accident，然后有一辆车中烧啊，各位，很严重，各位，绕道，不要。 不要走啊！阿弟说你在做什么？你在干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 什么？你
Api dah mula padam. Bomba tengah sebuah kenderaan kereta. Wah, hilang. Kita hilang dengan tiga kereta terbakar. Oh, ada tak ada orang bang. Rasa tak ada orang. Tak boleh masuk ni bang. Jalan daripada Bukit Raja ke Shah Alam jam. Tak boleh jalan langsung. Hati-hati ya, Bapak-bapak. Awak kena buat kerja pun tak kena. Ini beruk-beruk dalam taman ni. Tak, jangan jadi beruk. Jangan beruk.